Hai, saya Brian dari Syntex Technologies. Jika Anda ingin membeli SQL Accounting System atau training, support, atau datang untuk satu hari certificate course, Anda boleh hubungi dengan saya. Anda juga boleh pergi ke syntex.com.my, YouTube, untuk dapatkan tutorial video untuk SQL Accounting System atau payroll system, atau video-video yang lain. Anda juga boleh pergi ke facebook.com/syntextechnologies untuk dapatkan maklumat terkini bagi SQL Accounting System atau tengok Q&A session antara saya dan fans saya ataupun tengok artikel-artikel yang saya tulis. Kalau boleh, tolong klik like untuk bagi Facebook saya. Hari ini saya akan ajar macam mana nak buat backup dan restore untuk SQL Accounting System. Selepas buat kerja-kerja dalam SQL Accounting System, anda digalakkan untuk buat buat backup setiap hari. Pergi file, backup database, pergi yellow folder. Biasanya saya akan create satu folder dalam C drive. Jadi anda hanya perlu pergi komputer C drive dan cari SQL Backup Folder. Kalau tak ada, sila pergi ke C drive, create satu folder bagi SQL Backup. Klik OK, Backup. OK. Cara SQL buat backup ialah dalam C drive, lepas buat backup, dia akan create satu backup file dengan nama syarikat dan juga tarikh hari itu. Jadi lepas buat backup, tolong hantar backup file ini ke pen drive anda. Dengan cara itu, anda ada dua set backup, satu dekat komputer, satu set dekat pen drive. Dan dalam pen drive, you boleh bawa balik ke rumah untuk buat restore dan continue kerja anda dekat rumah, backup lagi besok pagi, bawa balik ke syarikat. Okay. Ini ialah cara buat backup. Dan cara buat restore sama, you dapatkan pen drive itu dan letak ke C drive. Dan masih ingat macam mana nak masuk ke Account Book Manager, login screen, right click, title dia, masuk Account Book Manager, pergi new, restore from backup. Jadi kali ini kita perlu pergi cari backup file, yellow folder. Dan kita tahu backup file ada dalam C drive, C SQL Backup Restore. Jadi letak nama syarikat, tarikh hari itu, klik OK. Dan anda perlu ingat, tekan SQL Restore tidak akan replace company yang dulu. Bermakna dia akan nampak ada dua sample company. Jadi you kena log in gunakan company yang paling baru, admin, dan check you punya transaction sama ada betul ke tidak. Katakan betul, anda boleh pergi ke company profile, edit. Ini ialah betul. Kemudian anda boleh balik ke Account Book Manager dan delete company yang tidak perlu. Do you want to cancel? No. Yes. Then admin. Done. Okay. Ini adalah cara untuk membuat backup dan juga restore. Jika anda ada sebarang masalah, anda boleh hubungi saya. Saya Brian dari Syntex Technologies. Terima kasih.